stop gang, gue Bo bosan ni So kembali bersama satu episod yang kita akan sembang pasal Macam mana nak buat antara projek Ika terbaik And ingat ni, ini adalah opinion aku So if your opinion is different, I'm sorry This is just based on opinion And my experience lah Okay This is not a video for orang yang dah ada banyak duit Nak terus beli kereta yang dah siap Kereta mahal, bukan dan juga bukan untuk orang yang ada sebijik kereta daily and nak project kau-kau dekat kereta tu. Ha. Korang boleh learn some things dalam video. Tapi video ni khas bukan untuk korang lah sebab ada benda yang korang akan rasa susah nak adapt dalam video ni lepas ni. So this is a video di mana korang ada satu daily car dan korang plan to take another project car yang betul-betul untuk project. And also this video is also for people yang nak enjoy the Building process of a project car bukan tu orang yang malas nak fikir malas nak enjoy the process. Okay, so kita mulakan the basic principle of a best project car: less weight, more horsepower. The best project car. Salah, salah. It's actually the real, real uh, formula adalah less weight, more horsepower and less money is the best project car. So kita ada beberapa, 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 pecahan lah yang kita nak pergi dalam tu. Simple je. Kita ambil lebih kurang tiga kategori which is less weight adalah berat. Berat di mana kita akan tengok di apa orang kata kita akan tengok dekat dia punya body and the new wheels. And kita akan tengok less money. Tapi yang kita akan tengok dalam tu. Dan juga kita akan tengok more horsepower. So, more horsepower ni dua caralah Engine dengan gearbox. Okay. So, first kita pergi kepada less weight. Ha, okay. Dalam less weight ni, first of all kita kena tengok pasal body weight of the car. Okay. Aku tengah pakai satu challenger di mana 2000 kg lebih dengan lebih kurang 500 horsepower lebih tapi aku tak anggap benda tu satu benda yang gempak. Sebab apa? Banyak kereta lagi macam Lamborghini Huracan boleh tapau aku. Lamborghini is I think 1000 or 1000 below kilogram. And only with 700 horsepower. Tapi power dia melonjak mat. Sebab apa? Dia tak berat mana. Aku bagi tahu lagi satu contoh. Kenapa aku tak anggap kereta-kereta masakan ni gempak? Challenger Mustang dengan Camaro, tiga-tiga masakan dengan enjin yang besar-besar 6.2, 5.2, 5.7, 6.1, 6.2, Tapi berat-berat dia orang dekat 2,000 lebih, 2,000 lebih kilogram Di mana Camaro satu je, lebih kurang 1,009 Dia orang tak power sebabkan berat Berat tu menarik power dia orang Tapi kalau orang tengok kereta macam, tengok kereta macam Corvette Enjin sama je macam Camaro tapi berat dia adalah berat Honda Accord. Sibu lebih je. Sibu empat, sibu tiga macam tu. Berat Accord, power yang sama dengan Camaro. So, power dia sangat-sangat beza. Body weight memainkan satu peranan yang sangat penting untuk membawa perah horsepower ke enjin korang tanpa cara susah. Berat yang ideal untuk satu projek adalah kalau korang boleh, korang dapatkan bawah 1,000 kilogram. Kenapa? korang dah dapat level-level supercar lah kalau korang dapat bawah 1000 kg itu terbaik kalau dapat 700-600 so memang perfect bila mampu lah. tetapi ada masalah bila korang ringan sangat susah nak dapat traction susah nak dapatkan downforce untuk bagi kita tu terletak atas jalan so second thing kita akan tengok adalah body type 4 wheel base okay, apa maksud aku? Okay, kalau korang tengok ada kereta yang wheel base dia pendek ada kereta yang panjang macam perdana kalau korang tengok dia panjang sikit wheel dia masuk engine evo pun tak dapat traction susah tak dapat traction tu Honda Accord SV4 panjang sikit dia traction masuk h 22 A susah nak dapat traction Accord susah kalau korang tengok macam Prelude korang tengok macam Putra Satria sama lagi pendek senang pula dapat uh, horsepower tu senang sampai horsepower tu Ah, ha. sebab apa wheel base dia pendek wheel base yang pendek ni kau tak Bazir masa untuk nak bagi power tu sampai ke ke jalan. Ah ha, itu konsep yang simple lah. Kalau nak tahu lebih pergi research. Apa perbezaan wheelbase panjang dengan pendek punya horsepower relation. Lagi pendek uh, wheelbase lagi bagus. Tapi ada ada juga masalah. Kalau pendek sangat jadi macam hatchback. So kat sini kita akan tengok pasal aerodynamic. Aerodynamic body adalah sangat-sangat penting dan di mana jarang ada kereta yang hatchback aerodynamic cantik sebab dia dah tinggi dia dah, dah krem sangat so dia kerja tinggi so recommendation aku adalah selalunya cuba ambil body type coupe kereta dua pintu tetapi bukan hatchback dia sedan kenapa kau dua pintu kau punya, kau punya wheelbase akan pendek sebabkan dua pintu je kan dia tak ada empat pintu untuk gap besar tu tetapi kau tak terlampau tinggi. Kita rendah. Ha. Dan kalau boleh, cuba tarik kereta yang aerodynamic dia tajam memotong angin. Jangan ambil petak. Ha. Sebab apa? Kita nak dapat horsepower power ni, kita penting juga nak letak horsepower power tu atas jalan. Contoh kalau kau tengok pilot Ramai orang kata, susah lah nak apa orang oh apa. Ramai, ramai orang kata kita pakai wing besar, flap besar-besar, flin besar-besar kan ha, dia tak function itu function untuk kereta-kereta sports car betul-betul je tapi untuk preload aku yang dulu second gen satu lebih of power, function splitter function, wing function boleh rasa beza boleh rasa bila buka tu terslide-slide lagi pakai tu relax dia korna sebab apa? aerodynamic body tu function untuk angin dia ha. lepas tu kau tengok lembu apa semua pun dia ringan tapi dia kena tajam dia tajam baru dia terlekat atelan dia kalau petak mati mat <laughs> so aerodynamic penting ambil tajam ambil rendah dua benda tu sangat penting kalau kereta yang petak susah nak dapat aerodynamic yang cantik lepas tu kita akan tengok juga dekat dia punya drive train drive train adalah kau pakai wheel drive apa front wheel drive rear wheel drive ataupun all wheel drive bagi aku terbaik adalah all wheel drive. Tapi kau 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 tengok kau nak buat ni untuk apa? Kau nak buat untuk illegal racing ke legal racing ke drag ke track ke drift uh, ke kalau so, drift obviously kau perlukan rear wheel drive. Belakang, tayar mesti belakang. Kalau kau main track uh, track ataupun drag. Kalau uh, drag ataupun track yang corner dia tajam kau orang kena gunakan all wheel drive ataupun front wheel drive rear wheel drive boleh untuk track yang tak berapa tajam sangat kalau track tu tajam sangat rear wheel drive a bit feel ha. kalau tengok world record kebanyakannya all wheel drive bukan rear wheel drive so kenapa aku cakap pasal front wheel drive pula mesti korang macam pelik kan so, korang kena faham kenapa aku cakap pasal front wheel drive rear wheel drive bila horsepower power rendah tak tinggi sangat sesuai dengan body weight dia ok dia senang nak capaikan horse power tu dekat atas, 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 jalan bila dah horsepower power tinggi sangat rear wheel drive feel dia akan bazir masa spin lebih daripada kau nak pergi yes Front wheel drive, bila kau low power, dia tak baloi sangat sebab kau drag, drag sangat. Power tu dia tak sampai. Macam kau ambil K24 dekat uh, Civic Power dia tak tak sampai Bila kau letak dekat enjin yang pusing tayar belakang K24 tu Lebih pula power dia dapat ha, nah, So Kena tengok Front wheel drive Hasil function dia Bila kau punya power tinggi Kalau power tinggi Kau tak bazir masa spin Satu Kalau orang yang nak senang Ambil all wheel drive Orang yang nak main track Yang tak ada budget semua Front wheel drive pun okey Orang yang nak main rear-wheel adalah orang yang sanggup cabaran, sanggup nak belajar, sanggup nak, kau tahu tak, uh, menjinakkan kita tu. Uh, sebab rear-wheel ni nampak syok. Tapi nak menjinakkan dia dekat track, nak menjinakkan dia dekat tempat-tempat drift, bukan senang. Kau nak setakat main burnout, uh, main drift kosong, drift lapan, itu senang. Tapi kau nak capai drift yang laju, kau nak corner yang laju, bukan senang. Bukan senang. Ha, nah, so tengok will be apa yang kau nak main. Lepas tu kita tengok pasal engine placement. Kenapa engine placement? Engine placement, apa uh, per perletakan engine? Dekat mana engine tu terletak? Okay. The best engine placement adalah sebelum tayar. Ha, nah, kalau dekat depan, dia sebelum tayar ataupun ngam-ngam dekat tayar. Kalau dia depan sangat, berat dia jadi imbalance itu tu jadi, jadi tak best. So kalau kalau kau orang boleh ubah, ubah. Kalau kau orang tak boleh ubah, cari kereta yang enjin dia tak ke depan sangat. Kalau so, kita cerita pasal perfect engine bagi aku adalah enjin dekat belakang. Macam NSX, MR2. Hmm, tapi ada juga enjin yang dekat belakang tapi dekat belakang tayar. Dekat belakang ada, tapi dekat belakang tayar lagi macam Porsche. Tapi bukan senang nak nak dapat kereta-kereta macam tu kan. Ha sebab tu Porsche eh, dia boleh jadi macam macam hashback sikit-sikit sebab apa dia terlampau pendek wheelbase dia yang jenis dekat belakang dia bagi balance ha, tapi untuk dapat body macam tu susah lah hmm. so kalau kita main pasal engine dekat depan ni mostly common players engine kalau boleh dekat tengah-tengah tayar tu ataupun belakang sikit jangan ke depan sangat engine ke, ke depan sangat ni memang tak best So oh, kalau korang ikutkan benda semua ni kan Mesti korang akan rasa Sebenarnya pilot bukan the best car Bagi aku the best car sebenarnya macam NSX Kalau dekat Mitsubishi 3000 GT Tapi masih dia orang berat Kan eh, dia orang berat Bagi aku the perfect car lah actually adalah Toyota MR2 Engine dekat belakang ringan Cubu, cubu geji That is the best car tetapi dekat segmen selepas ni korang akan faham kenapa MR 2 bukan terpeska. Iaitu di segmen less money. Ha. Korang nak buat projek kah duit tu penting. Korang kena kurang pakai duit. Bukan banyak pakai duit. So, uh, first of all, korang kena tengok pasal body yang murah. Body tu pun kena murah. Contohnya body murah yang aku tahu lah ikut aku experience macam putra. Kalau ikutkan kriteria atas tadi macam putra, pilot tapi pilot bukannya macam aku punya fourth gen, pilot second gen. Second gen third gen berbaloi. Kena harga kena dengan karakteristik tadi. Uh, apa lagi? Sebenarnya banyak tapi kita ambil dua lah contoh tu kan. Second, dia kena cheap parts barang-barang dia kena murah dan kena nak repair pun murah sebab korang kena ingat korang akan beli kereta ni bukan untuk dijual dan kalau kau nak jual pun maybe 10% or 15% of the market je orang akan beli sebab projek kau ni kau dah buat macam-macam kau dah buang macam-macam ubah ni ubah tu korang ingat orang nak beli ke? mustahil so the next part is not for resale value Korang beli kereta 10K, letak projek 40K, 50K, logic untuk projek kau. And kau akan rasa boleh lenjan. Imagine kau beli kereta tu saja 60K, 70K. Kalau letak lagi 40, 50K, kau akan rasa tak baloi kau nak lenjan. Setiap corner kau akan fikir, setiap kali kau tekan kau akan fikir. So benda tu jadi kau tak shock. Kau rasa macam, eh aku tak boleh enjoy lah walaupun kita aku dah siap. So never, never take a fully orang kata above value kah ataupun expensive kah sebab tu kalau tengok aku main prelude aku tak main in aku tak main kereta-kereta yang mahal lah kita nak project mah that's why MR2 also is not an option MR2 price sky, sky rocket prelude second gen is the best third gen is the best because for me in my experience prelude can be get below 3k if second gen maybe 5k below tak jen, maybe you can get below 10k. But now the price is rising. But still can get cheaper. And the next thing is buy a car which you know the parts. Kau tahu barang-barang kereta tu. Kalau kau pakai Mitsubishi, cuba cari body Mitsubishi. Kalau kau pakai Nissan, cuba cari Nissan. Kalau kau dah tak, tak dapat body Nissan, cuba cari the next brand yang kau tahu ataupun kau tahu kat market orang kata senang senang cari senang jumpa barang ah ha. Cari macam tu sebab apa kau nak main kereta ni kau kau kena expect kau kau main track kau main racing barang dia akan pecah Ni akan buat dia akan buat masalah tiba-tiba kau nak tune kena pergi kena pergi sini kau nak beli barang kena pergi sini dan kau perlukan knowledge tu bila satu kereta tu kau tak ada knowledge kau baru kau nak belajar tak ada experience tak ada kenalan kau akan face a very hard time very hard time. So ikut ikut korang punya budget, ikut korang punya expertise. And next kita akan pergi ke segmen HP. HP ni boleh dapat through engine and gearbox. Ah, ha, dua dua benda penting. Apa kata kita pergi luar ajak sembang? Jom. Okay gang, kita dah kat luar sekarang. Jadi kita sambung pasal topik kita apa tadi. Okay. First engine. Engine ada dua. macam kau tahu, NA dengan boosted. Apa beza engine NA dengan boosted ni adalah a uh, NA tak ada apa-apa support, boosted ada turbo ataupun supercharger. Apa kau orang kena tahu pasal benda ni adalah contoh aku bagi tahu satu satu contoh eh dekat kau orang. Preload dalam geng Malaysia pernah lawan Skyline NA dengan Supra NA, bukan yang dengan turbo and Jorang boleh tapau Skyline NA dengan Supra NA So Korang kena faham satu benda Skyline dengan Supra yang datang Daripada kilang ni 200 lebih horsepower 300 horsepower Sebab kan ada pertolongan Booster Di mana enjin NA ni datang dengan 200 horsepower 200 lebih sikit Tanpa apa-apa pertolongan So konsep dia simple je Apa jadi Kalau korang boost Enjin ter tersebut Simple kan? <laughs> ha. So, benda-benda macam ni orang Amerika ada juga terfikir. Contohnya kita tengoklah engine challenger. Hmm, LA dapat dalam 650 lebih. Tapi bila dia tambah supercharger, <laughs> ambil kau sampai dekat-dekat 800. Yang demon sampai 1025 HP. Ha, sama juga dengan uh, apa Mustang. Mustang yang Shelby supercharge charge, power tinggi. Ya Camaro, Camaro yang supercharge tinggi Ketika yang NE yang, yang di supercharge atau di turbo horsepower power dia melambung lagi tinggi daripada enjin yang datang dengan supercharger ataupun turbo Kita bagi lagi, lagi satu contoh K24 yang digunakan satu dunia sekarang worldwide Sampai orang Amerika panggil Civic with laptop Lambo tengok pun goyang mat sebab apa Seorang datang dengan 212 power Pak letak turbo 500, 600 senang dia dapat. <laughs> senang dapat. Ha, so kena faham. Beza dia kat sana. Aku lagi respect engine ni. Untuk dibuskan. Ha, aku bukan NA fighter. Aku suka engine ni untuk dibuskan. So the second thing yang kita kena, kena tengok adalah kita kena plan for HP. Plan for HP ni baru datang kategori NA fighter ataupun boosted fighter. So, Berapa horse power yang korang, korang, nak target? Kalau kereta korang ringan, korang nak power dalam 200 lebih, 300 horse power. Ambil lah NA. Jadi korang tak payah banyak kerja. Ha. Tapi kalau korang jenis nak nak target 500, 700, 800 horse power, kena main mustard. Kena ada plan untuk masuk supercharger tertebu. Simple je. Lepas tu korang tengok juga type of engine and harga. Kenapa type of engine and harga? Engine tu apa silinder? Empat silinder ke? Tiga silinder ke? Enam silinder ke? Muat ke tak dalam engine, engine bay korang? Nak masuk engine tu senang ke susah? Perlukan banyak costing ke tak banyak costing? Lepas tu engine tu asal-asal ada, ada horsepower tak? Ha. Itu antara benda yang sangat-sangat penting. Tengok juga benda tu sebelum korang nak masuk ke engine. Ataupun sebelum korang nak masuk engine Tengok juga engine apa yang korang tengah pakai sekarang Berbaloi tak korang nak boost atau tak boost Harga barang-barang dia berbaloi tak Senang pecah tak ha. Dan juga kenapa aku tengah cakap pasal benda ni Sebab apa Engine kalau korang tahu Ada dua jenis Iron cast, aluminium Simple nak lah cakap Engine-engine macam Honda D-series uh, Proton engine 4G15, 4G13 Dan juga Supra One JZ, Two JZ adalah Iron Cast. Iron Cast ni, diorang tahan gila untuk main horsepower tinggi. Tapi biasanya macam Proton dengan Honda punya Iron Cast ni datang dengan horsepower rendah. Tapi kalau nak boost, dia tahan. Tahan lebih daripada satu bar. Tapi kalau korang ambil engine aluminium macam engine VTEC, B-Series, B18, B16, VTEC h 22 a K-Series, semua aluminium. RB, RB aku tak tahu tapi rasanya aluminium. Diorang tak tahan tak tahan nak main boost. Kalau kau nak main internal stock nak main 0.6 bar, 0.5 bar boleh. Nak main lebih-lebih, kena juga sleeve block lah, tukar piston lah, apa-apa. Itu pun ada juga risiko enjin nak pecah. So, fikir enjin type apa kau nak ambil. Iron cast atau aluminium. Dan sebabkan kita ni dekat Malaysia, kita nak beli enjin ikutlah CC. Kalau boleh ambillah sisi pertengahan. Sisi per pertengahan ni lebih kurang 2000 CC ke 3000 CC Di mana korang boleh perah horsepower. Bawah 2000 horsepower, susah sikit nak perah. Atas 3000, mahal pula rotek dia. Kan? Unless korang tak fikir pasal nak legalkan kereta tu, ambil lah engin 35 cc ke enjin skyline, v, uh, 6 ke. Tengok, tengok bajet. Betul tak? Oh, so, bila korang dah start usik-usik engine, Jangan lupa nak usik gearbox. Gearbox tu penting nak nak usik tu. Korang juga boleh perah gearbox. Kalau korang tak perah engine, korang boleh perah gearbox untuk lebihkan top. Lebihkan pick up, lebihkan top speed boleh. Korang boleh perahkan -kan gearbox. Dan juga lagi satu benda korang kena perah gearbox sebenarnya. Bila kereta korang asal 200 lebih 300 lebih horse power, lompat ke 400 500 horsepower, power, boleh ke gearbox tu tahan untuk horsepower power tu? Tak boleh. Sebab tu kena upgrade gearbox juga Korang kena faham benda tu Kita dah settle untuk basic punya Sekarang aku nak share dekat korang step Apa yang korang perlu buat actually Ni untuk orang yang nak bina project car korang Yang beli punya Korang dah, dah tahu dah kriteria apa Korang nak beli kereta Dan juga orang yang dah ada kereta Apa korang perlu buat Ini adalah cara korang nak jadikan kereta korang The best project car Daripada beginner ke pro Depends kepada budget korang, korang tengok lah yang mana korang perlu buat Yang mana korang boleh buat, yang mana korang tak boleh buat Simple Okay, sekarang kita nak cerita A good project car Have good power And good stability Ataupun handling So, di kategori power ni Ada banyak elemen Seperti air, angin Fuel, minyak Compression engine dan juga boosted. Tapi korang jangan lupa juga macam aku cakap gearbox. Ha. Benda ni yang bagi engine korang, cooling system korang, gearbox korang padu. Dan di mana di, dekat bawah stability ataupun handling ni, kita akan sentuh dekat adjustable, arms, racing bar, body shift, carbon parts, mirror delete, dan banyak lagi benda yang kita boleh delete sebenarnya. So sekarang kita masuk dalam kategori horsepower. Kita masuk angin eh air. Ini ini termasuk untuk NA dan turbo. More air, lebih banyak angin means more horsepower. Tapi kau orang lupa lagi satu benda yang paling penting gila. It's not more air. It's more cool air. Angin sejuk. masuk angin panas pun tak tak function. So kita tengok step by step. First kali korang boleh buat adalah tukar dia punya air intake dan filter. Okay. Bila korang nak tukar air intake ataupun filter, orang yang ada jimat-jimat ni yang tak banyak duit akan buat apa, just tukar je air intake yang ada ataupun filter yang standard akan tukar kepada filter port ke apa. Tapi itu actually efficient, tak cukup efficient. Apa korang, korang perlu buat adalah korang perlukan banyak gila angin. So, Simple. Kenapa kau tengok Honda Honda Civic kan? Pipe dia kecil tapi tiba-tiba besar. Sebab dia nak angin banyak. So, cuba perbesarkan pipe korang sebanyak mungkin. Cuba buat box, cuba buat macam-macam cara untuk buat kotak angin tu besar gila. Bila kotak angin korang dah besar, air filter korang pun boleh buat besar. Lepas korang dah besarkan kotak angin korang, apa yang korang perlu buat adalah korang nak sejukkan angin tu. So, ada dua cara kau nak, nak sejukkan angin tu kau boleh sejukkan angin tu dengan dekat mana kau orang letak. Kalau kau letak pipe tu dekat tempat yang panas, tak function. Cari dekat mana kau orang perlu letak pipe tu untuk dapatkan angin sejuk. Plus dia takkan kena panas enjin. Second, kau orang boleh asingkan enjin dengan pipe angin, buatlah besi ke airbox ke ataupun kau orang boleh wrap. Wrap pakai kain, wrap pakai banyak gila benda ada boleh boleh untuk wrap. Ha. Kalau ada piti lebih, Dek pakai kain karbon. Ataupun buat lapak tu pakai kain karbon. Dua benda tu sangat-sangat membantu untuk dapatkan angin sejuk. Ada pitih lebih lagi. Masukkan fan sebiji untuk lagi nak tarik angin banyak. Okey, korang dah perbesarkan sekarang. Pipe angin. Air intake. Throttle body pun kena besar dan yang padu punya kan eh? betul tak? So upgrade throttle body korang yang besar sikit ikut model kereta korang ataupun performance punya. Senang. Korang dah betulkan angin masuk. Sekarang bab angin keluar. Angin keluar creates pressure. Pressure tu penting. So, korang betulkan pipe exhaust korang daripada enjin sampai ke belakang. So, it start with extractor ataupun manifold. Ambil extractor atau, ataupun manifold yang flow dia cantik. And size dia okey okey maknanya okey okey ni tak terlalu kecil tak terlalu besar terlalu besar pun tak elok terlalu kecil pun tak elok jadi korang kena kaji pasal saiz yang betul korang <coughs> biasanya lebih kurang 2 inci ataupun 2.2 inci ataupun 2.5 inci dan dalam anggaran tu saiz Lepas tu korang pergi ke bawah, cuba gabungkan. Kalau ada empat ke enam ke, cuba gabungkan jadi satu kalau boleh. Itu yang paling efisien dan flow gabungan tu kena betul. Elakkan banyak banyak kali welding. Lepas tu dekat tengah perlu ada satu tabung untuk pressure. Perlu. Kalau korang terus straight pipe actually untuk tebu je. Tanpa tebu korang perlukan at least satu tabung tengah. Tabung tengah yang penting bukan belakang. Korang dah betulkan angin sekarang. Apa lagi cara korang nak boleh betulkan angin dan juga maintain temperature Cooling dalam angin tu Dalam enjin Upgrade korang punya fan Fan radiator Upgrade kepada high speed Nak letak berapa banyak pun boleh Ataupun letak satu yang besar Letak cover Bagi flow angin tu cantik Ada lagi PT lebih Tambahlah oil cooler Oil cooler yang boleh sejukkan Minyak juga Temperature pun penting juga Bukan Angin apa enjin je Okay Lepas tu sekarang kita nak cerita pasal fuel, minyak. Benda yang paling mudah kau boleh buat adalah tukar spark plug. Tukar spark plug yang performance sikit. Iridium ke? Tengok juga panjang kepala dia. Certain-certain engine tak boleh panjang sangat kepala dia. So check betul-betul. Brand apa yang korang boleh dan plug apa yang korang boleh. Paling performance. And ingat satu benda, lagi performance barang tu, lagi kurang jangka hayat dia. Itu konsep performance. Dah tukar plug, tukarlah kabel plug. Kabel plug yang racing punya. Ada pitih lebih, tukar distributor. Lagi pitih lebih, tukar coil on plug. Coil on plug, lagi korang jimat banyak in the long term, lagi bagus untuk horsepower power. Orang dah ubah spark dia. Kan? Untuk fuel. Fuel spark tu dah cantik. Fuel macam mana? So, untuk minyak, tukar injector dia. Masuk injector yang padu sikit. Lepas tu boleh tukar dia punya fuel rail, fuel lines yang lagi-lagi padu lagi-lagi bagus minyak nak minyak nak sampai dah cun. Lepas tu tukar fuel pump. Orang nak angin lebih, spark lebih, minyak kurang tak function. Minyak pun kena lebih masuk, lagi laju masuk. So fuel pump yang lebih bagus, lebih besar, ada pitih lebih Korang nak main masa corner tu tak nak RPM jatuh sangat Tambah lagi satu fuel pump Additional lagi satu fuel pump Last kali Untuk maintain uh, Horsepower yang lebih Tengok minyak apa yang korang pakai Korang nak main horsepower tinggi ni kena pakai minyak yang kualiti tinggi Dah tak boleh pakai dah 95 Maybe 97, maybe 100 Maybe kalau korang dapat lagi peti lebih, mainlah E85. Lepas tu, minyak engine pun kena minyak engine performance sebab korang dah horsepower power lebih, horsepower power lebih, temperature akan senang naik. So, perlukan minyak enjin yang bagus juga. Performance punya, supaya temperature tak senang naik. Lepas tu, korang nak cerita pasal compression. Compression ni satu benda yang susah nak sentuh sebab bukan senang. Benda tu bukan murah. Compression ni benda yang sangat-sangat berkosting tinggi. Kita akan main internal engine. Antaranya korang tukar piston, sleeve block, Uh, tukar dia punya valve spring semua dan sebagainya tukar head head korang pergi forge banyak gila cara boleh buat tapi ia adalah satu cara yang banyak gila costing tukar cam cam pulley uh, semua tu adalah high cost tapi kalau korang ada pitih kurang tak tahu apa nak buat at least tukar valve which is high cam I cam ni adalah cam yang lebih besar So minyak dia akan lebih makan banyak sikit Adjustable cam pulley ha, Dua benda tu lah Kalau PT kurang Kalau PT lebih tukar piston apa segalanya So compression korang akan lagi-lagi-lagi padu Untuk NA Korang boleh actually dapat Maybe 40 to 50 horsepower Maybe 100 horsepower Tak tahu depend on engine eh Tapi nak cecah lebih-lebih sangat susah Lepas korang dah buat semua tu Korang juga boleh sentuh remap ataupun tukar ECU stand alone. Tengok yang mana berbaloi lah. Kalau nak buat over mod stand alone ECU, baru korang buat semua, remap semua. Kadang-kadang korang boleh remap sendiri pun bila pakai stand alone ECU. Tapi bila PT korang, korang buat mod tak banyak, remap je lah. Sebab korang nak adjust semua benda, so calibration, compression semua kena ubah. Tak ubah, tak function. Apa yang kau buat, korang buat exhaust, korang buat air intake besar-besar, tak pergi remap, tak tak function. Rosak lagi engine tu. And additional, Korang nak power Ni tips lah Jangan buat Kalau betul-betul nak project car Baru buat Tak ada penting sangat Nak dapat horsepower lebih Tak tahu mana Delete Apa-apa benda yang kau boleh delete Kau delete APS kau nak -kau delete Kau delete Kalau kereta korang ada Cruise control Delete Aircon Delete Semua segala barang aircon delete Power steering Delete bila korang delete semua tu, engine korang akan running dia je, dia-dia je running ataupun tukar kepada electric power steering dan sebagainya lepas tu bila kita cerita pasal gearbox banyak benda boleh ubah korang boleh ubah clutch racing korang boleh ubah ataupun ringankan flywheel clutch pedal boleh ubah short shifter boleh masuk korang boleh tukar dia punya ratio gear tapi buat ikut bajet dan paling murah yang aku tahu setakatnya adalah ringankan flywheel dan tukar clutch tak mahal ringankan flywheel bawah 100 je tak mahal lepas tu korang dah buat semua korang nak osbau lebih lagi baru fikir pasal boost sebab kenapa aku cerita boost last buka awal, awal kau nak main boost perlu juga tukar barang-barang sikit, sikit tadi macam minyak angin semua kena tukar baru kau boleh main turbo tanpa tukar tu tak boleh main turbo So, kalau nak main ni ada dua. Supercharge dengan turbo. Ha. Terbaik sebenarnya adalah supercharge. Sebab supercharge kau start, dia dah, dia dah start dah. Boost tu, boost tu dah masuk. Kau tak payah tunggu RPM-RPM tu. RPM Tapi dia merasa efek, mungkin akan lagi cepat jangka hayat dia makan. Minyak parak sebab kau start-start dia dah on dah. Tapi kalau kau nak senang sikit, main turbo. Turbo senang maintain. Dia hanya buka bila kau set RPM berapa. Haa. So, kau tengok mana kau nak. Ada separuh orang masuk dua-dua. Supercharge so, dia masuk, turbo dia masuk. And in future, mungkin kita boleh tengok juga ke arah hybrid, bateri. Dah ada bengkel lah yang pakai hybrid dekat H2A. Tambahan mass power tau. So, kita boleh tengok macam-macam option. Dan gabungan beberapa option. So, korang nak tahu lagi? Nantikan video seterusnya untuk bab... Handling ataupun stability Banyak benda tu aku nak sentuh sana Yang sebetul betulnya akan menolong korang Dalam segi jimat costing ataupun kursi tinggi Untuk dapat loss power Dan stability kita korang tinggi Lagi-lagi tinggi Jumpa lagi gang, bye